الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi syurah li sadri wa sili amri wa ahlu al-aqlata bin nisani yafqaw qawli. Wa la halu wa la illa billahi al-alihi al-azim. Amma ba' uh, Panggil pelajar kita datang semua ni. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana dengan limpah dan kurnianya pada malam ini kita dapat bertemu sekali lagi. Pada malam ini insyaAllah secara ringkas kita akan mengemukakan hujah balas kepada al-Fadil Ustaz Azhar Idrus, Ustaz Azhar Idrus yang mengatakan orang yang mengatakan Allah Taala berada di langit adalah kafir. Jadi walaupun masalah ataupun isu ini dah dibentangkan beberapa kali tapi oleh kerana kemusykilan yang sama ditimbulkan oleh golongan-golongan golongan tertentu dan pihak-pihak tertentu termasuklah Al-Fadhil Ustaz Izhar Idrus yang mengatakan kafir orang yang mengatakan ataupun orang yang beriktikad berpegang Allah Subhanahu Wa Taala di langit Sebelum itu kadang-kadang kita jumpa dalil ini pun dah saya bahaskan Allah Taala di langit Allah Taala di arah yang mana satu Jadi di langit itu maknanya atas daripada langit yang ketujuh adalah arasy Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas daripada arash. Itu yang pertama. Yang kedua, ada komen-komen yang saya baca ini dia kata kenalah tengok. Dia kata ini dia kemukakan rakaman penuh. Ini rakaman full soal jawab tersebut. Harap Maulana Fakur Razi Abdul Rahman tidak terpengaruh dengan sedutan ringkas yang bertujuan menimbulkan perbalahan sesama ilmuan. Sebenarnya saya tengoklah semua. Dan berulang kali juga uh, Ustaz Azhar Idrus mengatakan tak betul, salah dan bodoh orang yang mengatakan Allah Ta'ala berada di atas daripada Arash ataupun atas langit. Jadi, uh, di sini secara ringkas kerana banyak kali telah uh, saya bentangkan, saya bahas dan saya ulang. Tetapi oleh kerana penyakit yang sama, isu yang sama timbul, maka saya jawab sekali lagi. Haa. Uh, Sebagaimana golongan tertentu, pihak tertentu ini aa, tidak jemu-jemu meletakkan kesalahan, kesesatan kepada golongan salafi yang dituduh oleh mereka sebagai golongan wahabi. Aa, pelajar kita boleh masuk dalam. Jadi oleh kerana kemuskilan ini berulang, saya pun jawab secara berulang dan insya Allah saya tidak akan jemu untuk memberi penerangan, penjelasan. Sebab di atas dasar sayang kasih kepada saudara sesama Islam. Innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya semua orang yang beriman itu adalah bersaudara. Jadi Ustaz Azhar Idris juga adalah saudara saya, saudara kita bersama dan orang-orang yang khilaf berbeza dengan kita semua saudara kita. Sebab berulang kali saya telah menegaskan bahawa asyairah ataupun khalaf dan juga salaf ini semuanya nak mentangzihkan Allah. Nak mensucikan Allah daripada menyerupai sesuatu yang baharu. Cuma mempunyai jalan dan juga kaedah yang berbeza. Untuk masalah yang pertama di sini tentang masalah jihad dan makan. Sebab apa golongan Asyairah ataupun khalaf sebahagian daripada mereka, bukan semua, mengatakan salah sesat dan juga kafir, orang yang mengatakan Allah Ta'ala di atas arash ataupun di langit ini. Kerana mereka menganggap bahawa atas daripada arash ataupun atas daripada langit itu tempat. Sedangkan golongan salaf tidak mengatakan tempat. Ha, kalau begitu macam mana? Tak tahulah. Allah Ta'ala kata di atas arah, atas arah. Atas daripada arash ini kita tak tahu kita nak sebut apa dia. Sebab golongan salaf tidak menafikan tidak berbincang dan tidak menafikan bahawa Allah Subhanahu wa taala itu berada di atas daripada arasy. Kalau kita baca di dalam kitab tafsir Qurtubi. Minta Ustaz Haidarus tolong rujuk tafsir Qurtubi. Uh, di dalam mentafsirkan Ar-Rahmanu Al 'ala Arsyistawa. Ustaz Haidarus dan juga anak-anak muridnya, pengikut-pengikutnya tolong rujuk kitab uh, Tafsir Al-Qurtubi di dalam mentafsirkan ayat Quran Ar-Rahman wa ala ar di dalam mentafsirkan ayat Quran ayat yang ke 54 Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawaa 'alal 'arsy setelah Imam Qurtubi setelah Imam Qurtubi mengemukakan pemikiran ataupun kaedah dan juga akidah Khalaf Lalu dikemukakan juga pegangan salaf. Selepas itu dia menyebut pegangan salaf. Setelah dia mengemukakan logik-logik akal uh, tentang Allah Subhanahu wa taala tidak mengambil ruang, tidak mengambil tempat, uh, tidak mengambil jehah, lalu dia kata hadza qaulul mutakallimin. Ini adalah pendapat ahli kalam. Uh, dia tak kata ini dalil daripada Quran ini daripada hadis Nabi tak dia kata Imam Qurtubi kata ini adalah pendapat mutakallimin golongan ahli kalam selepas itu Imam Qurtubi dia mengemukakan pegangan akidah salaf wa kana salaful awwal radhiyallahu anhum la yaquluna binafil jihati wa la yantiquna sesungguhnya adalah golongan salaf yang pertama ha, kalau golongan salaf yang pertama kita tengok apa dia adalah para sahabat yang kedua Tabi'in Dan yang ketiga Tabi'ut Tabi'in Dia kata salaf Yang awal Tidak berkata Dengan menafi jihad Dan tidak bertutur Mereka tak bincang pun Tak menolak Allah Ta'ala Berada jihad atas Sebab atas daripada arash ni Orang tak panggil makhluk dah Cuma golongan khalaf menterjemahkan makan dan juga jihad itu makhluk. Kalau Allah Ta'ala berada di pihak atas, maka Allah Ta'ala berhajat kepada makhluk. Berhajat kepada baharu. Itu yang mereka musykilkan. Jadi, golongan salaf tidak membincangkan pun. Tentang Allah Ta'ala tu, mereka kata ataharah, ataharash. Mereka tidak menafikan. Allah Ta'ala itu berjihah dan itu juga mereka tidak bertutur. Tidak menyebut, tidak membincangkan tentang masalah jihah. Ataharah, ataharah. setakat tu je. Bal nataquhum wal kafatu bi isbatihah lillahi ta'ala. Bahkan mereka mengisbatkan jihad bagi Allah Ta'ala. Mereka mengisbatkan, mengatakan ada jihad bagi Allah. Ada jihad bagi Allah. Ha. Kama nataqa kitabuhu wa akhbarat rusuluh. Sebagaimana ini disebut dalam Quran dan juga disebut di dalam hadis. Quran kata Ar-Rahman arshistawa. Allah Ta'ala beristiwa di atas arash. Jadi, salaf ini pegangan sahabat tabi'in tabi'un tabi'in kata tarah tarah oh, kalau kata Allah Taala berjihad makan ni Allah Taala kata macam tu kita kata macam tu ah Allah Taala kata macam tu kita kata macam tu terima aja sebagaimana yang Allah Taala sebut dan juga disebut oleh nabi walam yunkir ahadun min as-salafis salih tidak mengingkari oleh mana-mana orang daripada golongan salaf annahu istawa ala arshihi haqiqatan Allah Ta'ala istawa di atas arasnya secara hakikat bukan secara majas. Ha, itu disebut dalam tafsir Al-Qurtubi di dalam mentafsirkan ayat Quran ayat yang ke-54 surah apa tadi? Surah Al-A'raf. Okey, yang kedua minta Ustaz Zaidul tolong baca juga di dalam kitab As Syarah Muslim oleh Imam Nawawi. Imam Nawawi ini ulama besar di dalam mazhab kita Asy-Syafi'i. Di dalam membahaskan hadis jariah. Di dalam membahaskan hadis jariah. Lepas tu dikemukakan lagi sebagai sokongan Aa, di dalam perbahasan tersebut sebagai menguatkan pandangan golongan yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala di atas daripada langit, maknanya Allah Taala itu berjehah. Mula-mula disebut di sini ada dua mazhab. Aa, maknanya ada dua-dua mazhab ni maknanya ada dua pandangan. Ada dua pandangan daripada kalangan ulama. Sebab tu dia kata wa fiha mazhabani taqaddama zikruhuma maratin fi kitabil imani. Hmm, masalah khilaf dan salah ini Imam Nawawi kata dah banyak kali dah berulang di dalam kitabul iman. Dalam kitabul iman kitab yang mula-mula perbahasan dalam uh, di antara kitab yang awal lah. Tajuk yang telah diketengahkan oleh Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Lalu dia menyebut amintum manfis sama'i an yakhsifa bikumul ard. Mula-mula dia kata a wa nahwuhu laysat ala zahirihi. Ha pandangan ulama khulaf yang pertama dikemukakan pendapat ulama khulaf dulu bukan di atas zahirnya. Bukan kata Allah Taala Taharah itu ayat ini kata adakah kamu berasa aman daripada Tuhan yang berada di atas langit. Bukan malaikat di atas langit ataupun azab Allah Taala daripada langit. Ah ha, sebab tu dia kata di sini bal mutaawwalatun 'inda jamiihim. Bahkan ditakwilkan di sisi kesemua mereka, yakni mereka yang berpegang kepada akidah khilaf. Fa man qala bi isbati jihati fawqi min ghairi tahdidin wala takyif min al-muhaddisin wal fuqaha'i wal mutakallimin. Ah ha, adapun orang yang mengatakan Allah tak mengisbatkan jihah bagi Allah. Faham tak dapat mana jihah? Jih arah. Arah atas, bawah, depan, belakang, kiri, kanan itu dipanggil apa? Jihah. Jadi golongan salah kata Allah Ta'ala, tarah, tarah, jihah. Mereka tidak menafikan jihah. Sebagaimana yang disebut oleh Imam Qurtubi tadi. Golongan salaf tidak menafikan jihah. <coughs> ha, dia kata di sini. min al-muhadisin yang tidak menafikan jihad itu min al-muhadisin wal fuqaha wa wal, fu, wal, fu, wal, fu, wal fuqaha sebahagian daripada ulama-ulama fiqh wal mutakallimin dan sebahagian daripada ahli kalam juga ta'wala fis-sama'i ayy ala ala sama' ah uh, fis-sama' yakni atas atas ala sama' atas langit maknanya imam qurtubi uh, imam muslim juga menakalkan pandangan daripada ulama hadis ulama-ulama fiqah dan juga ahli kalam juga tidak menafikan jihad. Jadi tak bolehlah mengatakan golongan yang mengisbatkan jihad itu kafir. Sebab golongan salaf mengatakan Allah Ta'ala itu berjihah dan mereka tidak nafi. Begitu juga golongan muhadisin, fuqaha dan sebahagian daripada ahli kalam. Sebahagian daripada golongan ahli kalam. Okey itu masalah isu jihad khilaf uh, menafikan jihad kerana jihad itu baharu makan itu juga adalah baharu kalau kata Allah Taala ada makan ada jihad maka kafirlah Allah Taala memerlukan memerlukan tempat tempat itu baharu baru dijadikan Allah Taala berhajat kepada baharu Allah Taala berhajat kepada kepada tempat Allah Taala berhajat kepada jihad wallahu ghaniyun 'anil alamin sedangkanlah Taala terkaya bagi sekalian alam sebenarnya salah pun mengatakan Allah Ta'ala tak, tak berhajat. Tidak, mer, tidak berhajat kepada jihad, tidak berhajat kepada makan. Tetapi oleh kerana Allah Ta'ala sebut macam tu, Nabi sebut macam tu, jadi salah pegang. Salah berpegang sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut, sebagaimana yang disebut oleh Nabi. Adapun anda yang anda yang kalau kata Allah Taala duduk di atas berada di atas aras, ah, Ustaz Azhar dia sebut bukan dikata Allah Taala duduk. Jadi salah tak kata duduk, kata berada. Kalau duduk mungkin orang faham macam duduk, duduk macam ni. Maknanya Allah Ta'ala berada di atas aras. Berdiri ke duduk kita tak tahu. Dia kata dia berada tak di atas aras sahaja. Kalau kita cuba menghuraikan daripada apa yang Allah Ta'ala sebut. Allah Ta'ala kata dalam Quran. Wala taqulu ala Allahi ma ta la ta'alamun. Jangan kamu mengatakan sesuatu terhadap Allah dalam keadaan kamu tidak tahu. Okey. Isu yang kedua. Kan kafir. Orang yang mengatakan Allah Ta'ala di langit. Okey, saya nak baca di dalam kitab beberapa buah kitab di antaranya Al Asma wa Sifat. Minta Ustaz Haidarus tolong baca Al Asma wa Sifat ni karang oleh Imam Baihaqi. Pada muka cetakan saya ini pada muka surat 513. Pada muka surat 513. Ha. Pada muka surat 513 Imam Baihaqi berkata akhbarana Abu Abdullah Al Hafiz, akhbarani Abu Abdullah Muhammad bin Ali Al Jawhari bi Baghdad haddathana Ibrahim bin Haytham, haddathana Muhammad bin Al Katsir Al Musaisi qala sami'tu Auza'iyah ah Muhammad bin Katsir Al Musaisi dia kata dia dengar daripada Imam Auza'i Imam Auza'i Imam Auza'i kata yaqulukunna wattabi'una mutawaffiruna naqulu inna Allah ta'ala zikruhu fawqa arshihi wa nu'minu bima wa nu'minu bima waradat waradatil sunnatu min sifatih Imam Auza'i kata kami satu kumpulan daripada golongan tabi'in menganggap Allah Ta'ala berada di atas daripada arasnya sebagaimana yang disebut di dalam sunnah Ha? Tentang sifat-sifatnya Adakah Imam Al-Zain kafir? Kalau mengikut logik yang dikemukakan oleh Ustaz Azhar Idrus Orang kata Allah Ta'ala atas arash dan langit ni kafir Maka Imam Al-Zain kafir ha, Begitu juga Tabi'in juga kafir Sebab mengatakan Allah Ta'ala di atas arash Tapi Mereka itulah pendirian dan pegangan mereka Ada ha, juga perkataan Imam al in ini Disebut oleh Uh, Ibn Hajar Al-Asqalani di dalam Fathul Bari. Malam ni kita nak ringkas lah Ustaz dah baca banyak kali lah. Tapi mungkin Ustaz Azhar tak tengok lagi perbahasan kita. InsyaAllah malam ni dia akan tengok anak-anak murid dia, pengikut-pengikut dia akan beritahu lah kepada dia. Amalana uh, Fakurazi tegur dia. Maknanya secara jelas saya menegur Al-Fadir Ustaz Azhar Idrus supaya dia tarik balik kenyataan dia jangan cepat menghukumkan orang kafir. Uh, sebab itu memberi satu kesan yang besar. Bila dia kata orang kafir, dia ada pengikut, dia ada anak murid. Anak murid pun katalah pokok-pokok salafi ni yang kata Allah Taala hantar ni kafir. Ya, ha, itu yang bahayanya. Itu yang kita kesian kat Ustaz Azhar ni dan juga pengikut-pengikut dia. Dan juga anak murid dia. Malam ni sebab apa Ustaz tak pakai okay, kopiah? Ha, ni pun kena tahu yang tengok secara live ni. Sebab dia sebut ha, pakai title Maulana, pakai lebay, pakai kopiah, kata Allah Ta'ala taharas. haras. Ha jadi sekarang ni kalau dia kata bukan kata kat ustaz ah ustaz tak kau pakai tak pakai kopiah lah mana ni. Ha dia kata mungkin kata kat orang lain. Tapi nak perbetulkan nak nak perbetulkan pegangan dia. Ha akhrajah akhraj al-Baihaqi qiyu bi sanadin jayyidin min al-Auza'i. Imam Baihaqi juga, kau oh, tadi dah kita baca kan. Asma wa sifat Imam Baihaqi mengeluarkan sanad daripada Imam Auza'i, qala kunna wa tabiuna mutawaffiruna naqulu inna Allah 'ala afshihi wa nu'minu bima waradat waradat bihi sunnatu min sifatih wa akhraj as-sa'labi min wajhin akhar Imam Sa'labi juga mengeluarkan daripada saluran jalur yang lain daripada Auza'i sama juga Imam Auza'i kata Allah Taala di atas daripada arasnya di dalam mentafsirkan ayat Al-Quran sumastawa 'alal arsh jadi Ustaz Azhari terus boleh baca dalam kitab Tauhid. kita bertauhid. Mungkin saat terus ada kitab-kitab kitab yang saya baca ini Allah. Dalam kitab Ad Tamhid, Ustaz Aidros boleh baca kitab Ad Tamhid yang dikarang oleh Ibnu Abid Abdul Bar. Di dalam menghuraikan uh, hadis nuzul di dalam menghuraikan hadis nuzul, kalau yang kitab saya ni jilid yang ke-6 Ustaz Aidros, jilid yang ke-6. Uh, <coughs> setelah mengemukakan hadis uh, hadis nuzul dan ulama uh, Ibn, Ibnu Abdul Bar kata hadis ini sahih sebagaimana yang disebut oleh ulama-ulama hadis dikata sanadnya uh, adalah sahih sahihul sahihul isnad uh, la yakhtalifu ahlul hadis fi sihhatihi dia mengatakan ulama-ulama hadis uh, tidak ber, tidak khilaf tidak ber, berbeza pendapat tentang sahihnya hadis nuzul ya Allah taala turun ke langit dunia satu pertiga malam tu kan uh, Lalu Ibnu Abdul Bar kata, wa fihi dalilun ala anna Allah azza wajalla fis sama'i ala arshi min fawqi as sab'i Padanya pada hadis ini adalah dalil bahawasanya Allah Taala di atas daripada langit di atas di langit atas daripada arasnya daripada atas tujuh petala langit. Adakah Ibnu Abdul Bar ini kafi? Sebab dia kata Allah Taala pun di di, di langit Ha, kalau nak kata kapir, banyaklah ulama' kapir. Banyaklah ulama' kapir, sesat. Kalau kapir ni masuk dalam neraka, bukan masuk dalam neraka sahaja. Khalidi nafiha <fiyah> ha'abada. Khalidi nafiha ha'abada. Mereka kekal di dalam neraka selama-lamanya. Sebab itu kita belajar agama. Orang berbeza pendapat dengan kita. Jangan mudah kita kata kapir ke orang. Jangan mudah kita menyesatkan orang. Kita kena meraihkan pandangan. Orang ni dia ada rojokkan dia. Orang ni pun ada rojokkan dia. Ada ambilan dia, ada laluan, ada kaedah masing-masing. Jadi kalau kamu tengok dalam kitab-kitab dalam bilik ni pun kan, Ha, tu tak tengok dalam ni, banyak pendapat. Ha, ini berhubung dengan akidah salah berlaku ni. 20 kitab, 100 lebih tentang akidah salah dan kholaf. Ni buat akidah ni, kholaf dan salah. Sebab tu kamu belajar dah jadi ustaz, jadi tok guru besok, jangan cepat mengkafirkan orang. Sebab tu saya tekankan, belajar betul-betul ilmu alat ni, lepas tu, buat kajian menguasai bahasa Arab, ilmu alat, ilmu alat dan juga bahasa Arab lepas tu kita hantar ke universiti. Jangan mengaji pondok je Pondok ni kalau biasanya pondok-pondok ni dia mengaji satu arah dia. Tok guru je cerita. Anak murid dengar je terima je, tak ada perdebatan, tak ada berdebat berhujah dengan tok guru. Jadi kalau tok guru silap sampai kematilah anak murid pun akan silap juga. Jadi cara kita belajar ni kita berdebat. Kalau koma semua ni nampak ustaz tak betul, koma tegur. Kemukakan hujah. Ha, kita berdebat. Kalau ustaz salah, ha, ustaz ikut pandangan koma. Ha, koma boleh mukakan -muka dalil Quran, hadis pendapat ulama-ulama mutabak, ustaz selenda. Maknanya kamu kena debat, kena berani berhujah. Jadi sistem pengajian pondok dia tak berani berdebat dengan tok guru. -oh. Ha, jadi kalau tok guru salah, anak murid akan salah. Anak murid pula akan buka pondok pula. Lepas tu akan buka pondok lagi. Jadi salah sampai bila-bila. Kalau keras-keras sampai bila-bila. Ah okey. Jadi Ibnu Abdul Bar kata daripada hadis nuzul Allah Taala di langit. Ha. Ah. Dia kata wa fihi dalilun ala anna Allah azza wa jalla fi as-sama'i ala al-arshi min fawqi sab'i sab'i samawatin. Kama qalatil jamaah. Sebagaimana yang disebut oleh jamaah, jamaah di sunnah wal jamaah wa huwa min hujjatihin ha dia kata iaitu hujah daripada hujah mereka atas mu'tazilah min hujjatihim 'ala al-mu'tazilati wal jahmiyati fi qaulihim hujah jemaah kumpulan ahli sunnah wal jemaah ini mereka merumuskan hadis ini sebagai salah satu dalil Allah Taala berada di langit hujah mereka atas mu'tazilah dan juga jahmiyah fi qawlihim pada perkataan mereka pendapat dan pegangan mereka inna Allah azza wajalla jalla fi kulli makanin wa laysa alal arshi jahmiah dengan mu'tazilah kata Allah ta'ala ni berada di setiap tempat ada pandangan baru pula kata Allah ta'ala tak bertempat kalau yang jahmiah mu'tazilah yang lama tu Allah ta'ala tak ada tempat eh. kalau tempat ni adalah makhluk takkan Allah ta'ala tak berhajat kepada makhluk ustaz Dahura banyak kali dah Akidah Allah Ta'ala tak bertempat ni ambil daripada Aristotle. Aristotle belajar daripada Aflatun, guru dia. Aflatun, guru dia adalah Sakrat. Semua pemikiran falsafah. Ha. Yang kata lah, menafikan Allah Ta'ala bertempat berjihah ni adalah pemikiran falsafah yang diambil oleh golongan Jahmiyah dan juga Mu'tazilah. Ni Ibn Abdul Bar sebut. Dia kata, Hujah mereka atas Mu'tazilah dan juga Jahmiyah, Inna Allah fi qawlihim pada pendapat mereka, perkataan mereka, Inna Allah azza wa jalla fi kulli makanin wa laysa 'ala al-arsy. Ha. Hmm. Wa dalilu 'ala sihhati ma qalahu ahlul haq dan dalil atas kebenaran apa yang disebut oleh ahlul haq fi dhalik qawluhu qawluhu 'azza wa jalla ar-rahmanu 'ala arsy istawa. Dalil yang mengatakan Allah Taala itu berada di atas arasy selain daripada hadis tadi ar-rahmanu 'ala arsy istawa. Yang takwil istawa dengan makna ista'la adalah Jahmiyah dan juga Mu'tazilah. Ha, ini disebut oleh Ibn Abdul Bar. Ha, okay. Yang ketiga. Mana ada dalil daripada hadis Nabi saat sebut. Nabi SAW bertemu dengan Allah Ta'ala di langit. Mana ada lele? Pelawak dah kata. Tahu tak mana pelawak? Nipu, pembohong. Ha. Kalau kita baca di dalam kitab Al-Arsh yang dikarang oleh Imam Zahabi. Banyak lagi. Malah ni nak cuba rengkah-rengkah. Ha. Ini hak betul stik. Hak asli ni. Hak asli pun ada. Baca betul stik ni dia besar sikit. Oh, Masa ustaz kalau hak jenis ni kadang-kadang kurang kurang nampak. Kita baca kitab betul stik. Sama juga. Sebab so, Zahar nak ambil batas asli pun ada. Uh, yang batas stik pun ada. Hmm. Sama je. Ibarat dia sama. Uh, setelah mengemukakan Imam Zahabi uh, menyebut di dalam kitabnya al Al-Arshu. Imam Zahabi ni bukan Wahabi. <laughs> dia wafat pada tahun 748 Hijrah. Imam Abdul Wahab maknanya lahir 1115 Hijrah. Imam Abdul Imam Abdul Wahab tak lahir lagi dia dah wujud. Ah ha, jangan kaitkan dia dengan Wahabi secara terus. Jangan kaitkan dia dengan Wahabi. Uh, setelah mengemukakan hadis Israq dan Mi'raj Dekat hadis aidon dalun ala annahu subhanahu wa ta'ala fawqa samawati ini adalah menunjukkan dalil ha Allah Taala di atas langit-langitnya samawati langit-langitnya maknanya langit yang ketujuhlah di kalimah jamak daripada as-sama wa fawqa jami'i jami'il makhluqati dan atas seluruh makhluk. Daripada hadis Isra Mi'raj itu, ha di kata mana ada hadis? Imam Zahabi kita daripada hadis Isra Mi'raj Allah Taala naik ke langit bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke langit. Bertemu dengan Allah Taala di langit. Di kata mana ada hadis? Pelawak dia kata. Ha ini bukan pelawak. Ini juga bukan maharaja lawak. Tapi ini fakta dan hujah yang, yang disebut oleh لان انترني امام زهبي. قال فهذا حديث... فهذا الحديث ايضا دال على انه سبحانه وتعالى فوق السماوات وفوق جميع المخلوقات. لولا ذلك لكان آ... لكان معرج النبي صلى الله عليه و... آ... لكان معراج النبي صلى الله عليه وسلم الى فوق السماء السابعه الى سدره منتها kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tidak berada di atas daripada langitnya niscayalah i'raj mi'rajnya nabi mi'rajnya mi nabi sallallahu alaihi wasallam di atas langit yang ketujuh sehingga sampai ila sidratil muntaha wa dunuwul jabbari minhu dan hampirnya Allah taala dengan nabi wa tadlilihi subhanahu wa taala bila kaifin dan Allah taala hampir dengan nabi itu tanpa kafiat hatta kana minan nabi sallallahu alaihi wasallam qaba qasaini aw adana seperti satu busur seperti dua busur ataupun lebih hampir anak panah dekatnya Allah Taala ni jaraknya dia dengan nabi dua anak panah ataupun lebih dekat lagi antara nabi dengan Allah ketika nabi naik ke Israq dan Mi'raj. Dalam peristiwa Israq dan Mi'raj, naik ke langit bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa annahu ra'ahu tilkal lailah. Allah dia melihat. Ha, akannya pada malam tersebut. Wa anna Jibril 'ala bihi. Dan malaikat Jibril meninggi naik bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta atabihi ila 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 Allah Ta'ala. Ha, sehingga bahawa dia datang Ah, nabi jibril ini datang dengan nabi Muhammad kepada bertemu dengan Allah taala wahadihi almuqtadayatu kulluha allati afadatuna annahu fawqa as-sama'i batilatun la tufidu syai'a maknanya mencerita kalau bukan Allah taala berada di atas daripada langit nabi naik isra mi'raj jaraknya dia dengan Allah taala dekat lepas tu naik bersama dengan Uh, malaikat Jibril. Semua cerita-cerita Isra Mikraj ni semua salah. Kalau lah bukannya Allah Taala berada di atas langit, langit yang ketujuh atas arasy, arasy itu berada di atas langit yang ketujuh. Kalau Allah Taala tidak berada di atas daripada langit ataupun atas daripada arasy, cerita Isra Mikraj ni tak betul lah. Ha, saya, saya, sebut, terus pernah sebut Dalam ceramah-ceramah dia termasuk juga Tuan Guru Uh, Haji Rozaini. Dia kata tak betul orang mengambil dalil Isra Mikraj ni Allah Taala di langit. Ini Imam Zahabi kata. Maknanya turun naik turun naik Nabi bertemu dengan Allah dalam peristiwa Isra Mikraj tu so, tak betul ya. Nabi naik uh, dengan malaikat Jibril ke langit pun tak betul lah. Ya? Maknanya cerita itu cerita lawak. Cerita dongeng lah. Cerita khayalan bukan satu fakta, bukan suatu uh, maknanya dalil dan hujah. Kamu semua ni tak yakin tak nabi naik ke langit? betul dengan Allah Taala. Ada sebut Subhanallazi asra bi abdihil laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu niluriyahu niluri min ayatina innahu as-samiul basir. Batu ayat hadis-hadis banyak orang. Akidah al Sunnah wal Jamaah memang nabi naik ke langit. Bertemu dengan Allah. Macam mana nak nafi hadis ni? Maknanya cerita ni semuanya batin. Ada dia kata batil la tun latifidu syai'at tidak memberi apa-apa makna. Kalau tolak kata Allah Taala berada di atas langit, maka cerita Isra Mikraj ni tak betul. Jadi tanya balik Al-Fadil. Adakah cerita Isra Mikraj ni betul ataupun salah? Ala za'ma ala za'mi man, ala za'mi man qala innahu fi kulli makani bizatihi. Kalau Allah Taala kata ada setiap Allah Taala ada di setiap tempat dengan zatnya, maka cerita Allah Taala atas langit tu Pertemuan Nabi dengan Allah Ta'ala tu tak, tak betul ya? Ha, dia kata mana ada hadis pelawak dia kata. Pelawak apa benda ni? Fakta. Kalau kita baca Ar-Raddu al, al Jahmiah. Ha, Imam Darimi. Minta Ustaz Zahid tolong baca juga. Dengan anak murid dan pengikut-pengikut yang setia dengan Ustaz Zahid ni tolong baca kitab ni. Orang kata Ustaz, Ustaz, sekarang ni duduk kelaya Tak ada kelaya Mana ada gadai kelaya kan Ha, orang kata Ustaz-Ustaz sekarang ni Gaduh tak habis-habis Mana ada bergaduh Cuma bila kita tengok orang buat salah tu Wajib kita tegur Sebab Nabi kata apa Man ra'a minkum mungkaran Fayurayirhu Barang siapa yang melihat Akan kemungkaran Kenalah diubah Maknanya kenyataan Ini salah dia mengatakanlah orang mengatakan orang Allah Taala atas langit ataupun atas arah itu kan kafir hasalah pendapat tu kita wajib tegur. Ha. Kita wajib tegur sebab kita melihat kemungkaran banyak lagi orang nak tegur Ustaz Muhaizat, tegur Ustaz Budak kan. Benda salah. Salah kita tak boleh biarkan. Walaupun golongan ini anak murid mereka akan jawab lepas ni. Anak murid Ustaz Zaidroh pengikut-pengikut dia dan golongan-golongan fanatik dengan individu-individu yang uh, tolak akidah salah ni mereka kata tengok wahabi ni tak habis-habis suka cari balas dengan orang bila kita tegur mereka tuduh kita wahabi mereka nak supaya kesalahan mereka penyelewengan fakta mereka kekeliruan mereka jangan ditegur mereka bebas sebab tu mereka ni berjaya menanamkan fanatik tak asub kepada anak murid anak murid ni tak akan kata untuk guru salah kau mau ingat nampak ustaz salah wajib kau tegur dia mana tak mana nak tegur Tok Guru salah tak tegur Tok Guru ni maksum Tak berani tegur Sepatutnya apa yang kita bahas Banyak kali dah perbincangan Perbahasan Perbentangan yang telah kita kemukakan Dia orang ni baca balik Tapi tak baca Dia orang ni tak baca kita Mereka ikut Tok Guru je <laughs> Sebab itu ada istilah orang dulu-dulu Kata apa Ayat ni orang marah ha? Istilah orang dulu-dulu Tok Guru suruh makan taik pun Makan taik ke Ha? Tok Guru suruh makan taik pun makan taik juga. Sebab tak berani berbeza dengan Tok Guru, tak berani bangkang dengan Tok Guru. Kita hormat Tok Guru dan kita sayang Tok Guru. Tetapi Tok Guru kita bukan Nabi. Kamu tengok Ustaz ni sayang tak? Kamu sayang tak kat Ustaz? Sayang. Kalau Ustaz salah orang ni tegur tak? Ustaz bukan Nabi. Ustaz bukan maksum. Kamu lebih baik daripada Ustaz lagi. Ustaz dah tua daripada koma semua kan Ustaz banyak salah, banyak dosa Tak betul, wajib koma tegur Kalau tidak, Ustaz akan jadi sesat sampai bila-bila lah Tak ada, ada siapa nak tegur Oh ah, ni bahaya Oh Ustaz Bukul Razi ni dia ajar macam kitab Dia ahli kitab Takkan dia salah ah, tak Jangan, jangan ada buat tu Bila manusia mesti salah Sebab itu Imam Malik kata Kullu qawlin yukhazu wa yutraku illa qawlun nabi Setiap perkataan boleh diterima dan boleh ditolak. Melainkan perkataan Nabi. Jadi perkataan ustaz, pendapat ustaz bukan bukan Nabi. Bukan bukan hadis Nabi. Betul dengan Quran dan hadis, boleh terima. Salah, wajib tolak. Tapi orang yang mengaji sistem, sistem-sistem yang tertentu lah. Mereka tak boleh nak tegur Tok Guru ni dan tak nampak salah Tok Guru ni. Sampai kesalahan itu dianggap betul. Yang tu yang ustaz rasa sedih tau yang tak jemu-jemu nak bagi penerangan. Kau mahu dah dengar Ustaz terang ni banyak kali dah kan? <laughs> Besok ada individu tak sebut benda yang sama, Ustaz akan terang lagi. Demo tak jemu, kita pun jangan jemu. Okey, eh, itu iklan. Kalau di dalam kitab Ar-Raddu Al ala Jahmiyah yang dikarang oleh Imam Darimi ni salah seorang ulama hadis juga, dia juga mana ana alim pakar tentang akidah. Dia pun buat mari hadis Isra Mikraj yang kata Allah Taala di atas langit. Ha, Imam Darimi ini dikemukakan beberapa hadis. Summa rawa, uh, summa rawa, fi qadwi qabdil arwahi wa su'udil malaikati biha ila Allah taala min min as-sama'i wa ma zakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qissatihi hina usriya bihi fa'urija bihi ila as-sama'i ila samain ila samain ba'da samain di waktu mari pula selain daripada hadis-hadis yang lain tentang Allah Taala atas pada aras ni Allah Taala di langit ni Tadi kita sebut ah ha? memang ada langit tak kadang-kadang Allah Taala di atas daripada langit yang ketujuh kadang-kadang disebut Allah Taala tahrash maknanya Allah Taala berada di atas arasy yang mana arasy itu atas daripada langit yang ketujuh ha. Ah lalu dia kata hatta intihabihi ila sidratil muntaha sehinggalah nabi pergi uh, sampai kepada satu tempat sidratul muntaha ini alati yantahi ilaiha ilmu khalaik fawqa sab'i samawatiin Sidratul Muntaha ini ilmu makhluk tak tahu. Bukan kata manusia, malaikat pun tak tahu dah apa yang berlaku di Sidratul Muntaha. Hanyalah Taala saja yang mengetahui. Walau kana fi kulli makanin kama ya'zamu haula'i. sekiranya Allah Taala itu ha, adalah pada setiap tempat. Sebagaimana yang didakwa oleh sebahagian daripada manusia, ma kana lil israbi wal buraqi wal mi'raji izan min makna tak ada makna apa-apa isra Mi'ras ni buraq uh, isra Mi'ras, buraq ni semua tak ada apa-apa makna lah kalau tak Allah bukan berada di atas langit ni tiap-tiap tahun orang buat apa ceramah apa isra mi'raj kan semua orang yang ceramah Isra'ul-Ma'irah, tak kira Salafi, Wahabi, Khulafi ni, Mu'tazilah dan sebagainya Kalau ceramah Isra'ul-Ma'irah, mesti cerita Nabi naik ke langit bertemu Allah Ta'ala Betul tak? Hah? Betul kan? Tapi tiba-tiba dia nafikan Allah Ta'ala di atas langit Pelik tak pelik? Dia ceramah Menceritakan kepada orang, Nabi bertemu Allah Ta'ala di langit, terima lima puluh waktu semayang Akhirnya kurang-kurang sampai lima waktu kan? Last sekali ada ustaz tu ada seorang tok guru ustaz pergi dengar ceramah. Ada kawan-kawan kata, "Jom tok guru ni daripada datang daripada Kedah." Hebat alim tok guru ni dia pakar akidah. Di suatu ceramah. Oh, kawan pujuk-pujuk pun pergilah. Ha, bila pergi ceramah -cerama Isra Mikraj tu di sebuah masjid di kawasan Kuala Kangsar ni, dia ceramah sejam lebih. Kita Nabi naik ke langit bertemu dengan Allah Taala terima lima waktu sembahyang ni. Last sekali dia buat kesimpulan Jangan pula kita kata Allah Ta'ala di atas langit. La hawla wa la illa Tadi dia dah ceramah sejak lebih Nabi bertemu Allah Ta'ala di langit. Lepas tu dia buat kesimpulan, jangan kata Allah Ta'ala berada di langit. Asyik, lepas tu setiap buat kesimpulan, pakar angkidah apa? Dia sendiri tak faham apa yang dia cerita. Ha. Huh. Ulama' kata, apa makna peristiwa Isra' Me'araj ini kalau bukanlah Ta'ala berada di langit? Apa makna? Ha, yakin ke tak yakin Allah Ta'ala Nabi bertemu dengan Allah Ta'ala di langit? Mengikut pendapat yang kuat daripada kalangan ulama Asyairah dan juga khalaf, Nabi melihat Allah Ta'ala dengan secara pasti. Cuba tengok satu, tengok Muslim tu. Seorang Muslim tu tu, kitab tu. Ambil dua jilid satu yang kedua yang kedua. Tak, tak, tak. Satu, satu, dua. Ambil yang pertama, kedua. Tak, tak, tak. Yang dipegang tu, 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 satu, lepas tu tengok yang kedua Ustaz ada tanda ke tu Ah ha, Tentang Golongan khol, uh, uh, kholaf Ambil pendapat apa dia Oh, tanda dah hilang Jadi Ustaz Azhar Idrus juga boleh rojok Syarah Muslim tentang Peristiwa hadis yang dikemukakan oleh imam Muslim tu Bukan Ustaz Azhar Idrus sahajalah Golongan yang sewaktu dengan Ustaz Azhar yang mengatakan Tak boleh kata Allah Ta'ala Taharah tu Tengok syarah Muslim dalam hadis surah Mi'rah tu tentang uh, Nabi SAW melihat Allah ataupun tidak. Kalau mengikut riwayat Aisyah, uh, tak melihat. Mengikut riwayat yang dilaporkan oleh Ibnu Abbas, melihat. Jadi Asyairah pegang pendapat riwayat Ibnu Abbas. Nabi melihat Allah. Kalau dah Nabi lihat Allah Ta'ala di langit, confirm tak ada di langit. Eh? Apa ada kelahi-kelahi lagi? Tak perlu nak kelahi dah. Okey. Haa... Uh. Tak ada apa-apa makna kalau kita kata Nabi naik Israq Mikraj dengan Buraq dengan malaikat tu kalau bukan Taala di atas arash dia kata izan dia kata izan min makna maka nal Israi wal Buraqi wal Mi'raji izan min makna tak ada apa-apa makna. Wailam yanruju bihi ila ya ilas sama. Nabi naik Mikraj ke langit ni dia pergi jumpa siapa? Kalau bukan bertemu dengan Allah Taala ini semua ulama-ulama dulu dah jawab. Bukan ustaz orang yang pertama jawab. Imam Darimi, Imam Ahmad bin Hanbal. Ulama salah dah jawab dah pemikiran-pemikiran Jahmiyah, Mu'tazilah ni. Yang mengatakan Allah Ta'ala tak bertempat tu kumpulan Jahmiyah dan Mu'tazilah. Ulama dulu dah jawab. Bukan ustaz yang orang pertama. Ada kita pergi Me'ras tu ke, bertemu siapa Nabi ni? Nabi bertemu siapa? Bukan bertemu Allah Ta'ala ke? Ha, dah kata bertemu dengan Allah Ta'ala, confirm Allah Ta'ala di langit. Ini hujah ulama, bukan anda yang ustaz. Ustaz baca je. Ha, boleh tengok? Ad Darimi. Ar-radu ala jahmiah yang dikarang oleh Imam Darimi. Secara ringkah ya Dah berapa kitab lah? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ha, dalam kitab ala intisar pun, banyak, malam ni bukan nak baca banyak sangat. Nak rengkah-rengkah lah -rengkah, sebab dah ulang banyak kali lah. Aa, kita tengok di sini Al-Syekh Yahya Ibnu Abil Khair, Khair Al-Imrani Dia wafat pada tahun 558 Hijrah 558 dia guru kepada ulama-ulama syafi'i Syekh Syafi'iyah fil Yaman Guru kepada ulama-ulama syafi'i di Yaman Ini dia Dia kata di sini pada muka surat 607 Wa qad zakarna fi awwal al أن عند الأصحاب الحديث والسنة، من جهة الحديث والسنن والجماعة أن الله سبحانه بذاته باين عن خلقه على العرش استوى فوق السماوات من غير مماس له، وعلمه محيط بالأشياء كلها. الله تعالى تحررها أيضاً. شرح السنة، الإمام مزني. Anak murid kepada Imam Syamie. Ah ha, kena baca. Semua sebut benda yang sama. Ha, yang ni dah baca tak nak baca banyak kali sangat. Ha. Al-Ghuniyah. Syed Abdul Qadir Jailani. Eh? Syed Abdul Qadir Jailani. Yang dikatakan wali Allah Ta'ala ulama besar tasawuf. Dia pun mengatakan Allah Ta'ala berada di atas daripada di arash. Tak nak baca nak cerita muka surat. Eh? Minta Ustaz Zahar boleh tengok Pada muka surat 73. Ha, 73 macam habis Dia sebut semua kitab-kitab yang Allah Ta'ala turun di langit. Semua kata Allah Ta'ala Taharash. Ha, dan juga semua Nabi-Nabi yang diutuskan oleh Allah Ta'ala. Wa kaunuhu azza wajjal Baca juga sikit. Baca sikit. Ha, wa kaunuhu azza wajjal ala arshi maskurun fi kulli kitabin unzilah. Ala kulli nabiyyin ursila bila kaifin hmm. Semua kitab-kitab yang Allah Ta'ala turun daripada langit Semua nabi-nabi yang diutuskan oleh Allah Semua kata Allah Ta'ala atas langit Okay kita baca Kalau tak boleh baca kitab Arab Kita baca kitab Jawi pula Siapa-siapa yang tak boleh baca kitab Arab uh, Kita baca kitab Jawi pula Dursamin Ini kita pondok, ni kita mengajar dulu Malam ni kita rekah-rekah Banyak lah orang. Kan? Hari tu berjam-jam sampai dua jam orang. Malam ni kita cerita rekah-rekah lah. Minta Ustaz Zahidroh boleh rojok balik. Kita getak lama hak dia mengaji pondok dulu. Kalau tak ada beli. Kita buat kajian. Lagi jangan cakap ikut koksir Ikut. Ikut sedap mulut kan. depan pengikut ni memang takbir. Allahu Akbar. Tok Guru ni hebat. <laughs> pengikut ni memang lah. Dia pandai Dia nak bagi Tok Guru dia semangat Dia takbir Betul tak betul Dia takbir saja Hmm Itu tak saya kira petang pengikut <coughs> Tok Guru dia jaga, jaga hati pengikut Supaya Tok pengikut ni jangan lari Dia cerita uh, Ayat-ayat Hujah-hujah perkataan-perkataan yang menyeronokkan pengikut. Pengikut je seronok. Oh, besok nak datang lagi ni dengar ustaz ni kebah eh? kata bodoh kat orang maki kat orang mana-mana ustaz lah kita tak sebut nama kan. Oh, pengikut so kata macam tu. Membentuk pemikiran pengikut ni tok tok guru ustaz ustaz. Dan ustaz ustaz pula uh, dia ni pula dia tadi kita kata pengikut dia membentuk pemikiran pengikut. Pengikut pula suka jet tok guru, pemimpin. Tok, -tok guru pun sesonok seronok ah sebab bila dia menga kita mengajar kan. Contohnya ustaz kan. Bila start bekerja orang datang ramai Orang pun takbir Hormat kan oh, Jadi kita rasa seronok lah Kita betul yang semua lah. Jadi kita Common yang besok jadi, jadi ustaz ke Tak jadi ustaz ke Jadi tok guru ke Maknanya jadi manusia lah Kalau menceritakan sesuatu Kepada manusia Biar betul walaupun orang tak suka Orang kalau kamu jadi ustaz Jadi tok guru besok pun Cerita benda fakta dulu Quran hadis Walaupun orang tak suka Jangan apabila kita cerita satu benda yang uh, menyeronokkan walaupun benda tu salah kita pun cerita juga benda yang salah sebab pengikut kita anak murid kita suka dengar apa yang kita sampaikan Maknanya nak sanggah pemikiran orang masyarakat tak berani. Sebab apa? Takut oh, esok orang tak datang jemput mengajar lah. Esok eh, orang tak panggil ceramah lah. Sebab apa bila kita mengajar ni, kita perbetulkan kisah lapan. Ha? Kita tegur benda-benda yang salah. Jadi kadang-kadang pengikut tak suka Orang yang dengar ngaji tak suka Benda tu tak betul, benda ni tak betul Hai, semuanya tak betul, apa yang betul Jadi akhirnya benda yang salah tu tak diperbetulkan ha, Jadi berterusan dalam keadaan begitu Okey, setelah iklan Kalau satu cerita tu tuan-tuan Kita tengok kan Sebelum nak habis cerita tu iklan macam-macam Macam-macam iklan tu Supaya nak bagi orang tak mengantuk Kalau cerita je direct 3 jam kan Tak ada iklan, orang mengantuk jadi, kita bagi iklan sikit. Durus Samin, muka surat 45. Ada pemazhab salaf. Ada pemazhab salaf itu adalah mereka tafwid ilmunya. Kita dah baca di dalam kitab ni. Tafwid ilmu apa makna? Bukan pengetahuan tentang tangan tentang istawa ilmu kafiat. Ha, baca kitab ni pula Al-Intisar. Ayat kitab ni pula. Ha, banyak lagi lah kitab-kitab yang kena baca baru kita faham. Bukan kata tak tahu tangan, tak tahu istawa makna apa, tak tahu. Macam Tuan Guru Ruzaini sebut. Salah kata tak tahu. Tangan ke mata, wajah, istawa tak tahu, tak tahu. Dia yang tak tahu, salah tahu. Dia saja yang tak tahu. Ha, tengok dalam kitab kata apa. Hmm... Tafwid ilmunya itu kepada Allah Taala dan wajib kita etikok seperti barang yang ada ha, pada zahir. Wajib etika sebagai <coughs> ha, pada zahir kata seperti barang yang ada pada zahir katanya katanya dan pada hakikat itu jauh segala kekurangan. Kalau sebut tangan ke maknanya bukan tangan seperti tangan manusia. Ustaz dah sebut banyak kali tangan Allah ke disebut mata Allah ke wajah Allah. Itu sifat, bukan anggota. Disebut oleh para ulama' salah. Nak kena cerita yang tu pula, panjang ceritanya. Dah bahar dah lama dah, banyak kali dah. Tak nak ulang yang tu. Bukan anggota. Bukan anggota Allah Ta'ala. Tak ada anggota mata, tak ada anggota tangan. Tak ada anggota wajah. Dia sifat mata, sifat tangan dan sifat wajah Allah. Uh. Seperti baraya ada pada zahirnya. Uh, apa, apa seperti barang yang ada pada zahir katanya dan dan hakikat itu jauh segala kekurangan seperti kata Imam Malik kami ketahui arti di atas Allah taala di atas kami tahu ha bukan kata taufiq maknanya makna istawa taufiq kafiat istawa bagaimana istawa tak tahu kami ketahui arti di atas tetapi tiada kami ketahui hakikatnya hakikat istawa macam mana seperti kita kata Allah taala di atas tetapi tiada seperti di atas segala yang baru. Ha, Imam Malik mengatakan macam tu. Kami tahu Allah Ta'ala berada di atas. Tetapi tak tahu di atas macam mana. Bukan di atas sebagaimana di atas baru. Dan Allah Ta'ala bertangan. Tiada seperti segala tangan yang baru. Dan Allah Ta'ala bermuka. Ha, tiada seperti segala muka yang baru. Baru ni maknanya makhluk lah. Maka hakikatnya ia yang mengetahui kehendaknya hakikatnya hakikatnya Allah Taala sahaja yang tahu dia istawa macam mana tangan macam mana muka kaki macam mana semua surah pada Allah yang pentingnya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis Allah Taala tak sama dengan baharu golongan khalaf ke asy'irah ke sama kata Allah Taala Ta tak sama salah pun kata Allah Taala tak sama golongan salah yang dituduh sebagai wahabi ni sekarang ni wahabi-wahabi tak ada tapi golongan pihak yang tertentu tuduh salah ni wahabi. Wahabi pun kata Allah Ta'ala tak sama dengan yang baru. Maknanya tentu betul dah. Sama-sama mentangzihkan Allah. Sama-sama menyucikan Allah daripada segala sifat yang baru. Ha. Maka hakikatnya ia mengetahui kehendaknya. Dan wajib atas kita tangzih. Maknanya menyucikan Allah Ta'ala daripada bersama, bersamaan dengan baru. Menyerupai dengan yang baru pada hakikatnya. Maka tiada mengapa muafakat pada nakma. Pada nama na, na tiada mengapa muafakat bersesuaian dengan nama. Manusia ada tangan, Allah Taala ada tangan. Ah, ha? tang tu tak apa. Muafakat pada nama. Nama manusia ada tangan, makhluk ada tangan, Allah Taala ada tangan, Allah Taala ada mata, Allah Taala ada wajah. Tetapi wajah tangan Allah Taala tak sama. Dan perlu diulangi sekali lagi, bukan anggota tangan, bukan anggota mata, bukan anggota wajah. Dia adalah sifat. Sifat tangan, sifat mata, sifat muka bagi Allah Taala. Inilah mazhab salaf radhiyallahu anhum. Maka adalah dua ini tarikah ahli sunnah wal jamaah juga. Maknanya kholaf secara, secara Ayat-ayat mutasyabihat, pihak, hadis-hadis sifat. Golongan kholaf, golongan asyairah ta'wi. Ha? Ahli sunnah. Yang tak ta'wi pun adalah ahli sunnah wal jamaah. Ah. Hmm. Kifaya muhtadi tadi Oh musim dah lebih lah Cak, Hajat lah nak hurai sikit lah Ulang sekali lagi Tujuk lah Supaya dia orang baca Bagi yang tak boleh baca kitab Arab Baca kitab Jawi ha, Di dalam mentafsirkan Ar-Rahman wa'ala ar-Sistawah Muka surat 11 Katanya ha, orang tanya Imam Malik eh kata di sini dan adalah seorang menanyakan Imam Malik akan makna firman Allah Ar-Rahmanu 'ala 'Arsyistawa katanya kata Imam Malik bagaimana ah, kata penanya tadi kata penanya katanya bagaimanakah istawa bagaimanakah istiwa Allah Azza wa Jalla atas arasnya? maka tunduk Imam Malik akan kepalanya sebentar serta berpeluh mukanya Kemudian berkata ia adalah istiwa itu maknanya tiada majhul. Ha, maknanya tahulah apa makna istiwa. Dan bagaimana istiwa itu nisbah kepada Allah tiadalah dapat pada makul. Akal tak boleh nak faham. Bagaimana istiwa Allah Ta'ala. Dan menanyakan yang seumpamanya itu bid'ah. Ah. Orang tanyalah tanya Allah Ta'ala istiwa macam mana itu bid'ah. Ah. Zaman Nabi orang tak tanya. Zaman sahabat orang tak tanya. Allah Ta'ala istiwa macam mana. Allah Ta'ala berada di atas haras macam mana tak tanya zaman nabi macam tu. Kata istawa istawa sahaja, mati setakat tu. Tanya itu bidah. Dan sesungguhnya aku sangka kamu. Ah, ha, itu seorang yang sesat. Maka dikeluarkan dia, Imam Malik keluar halau dia daripada majlis. Ah. Ha. Imam Malik keluar dia daripada majlis. Kita tengok lagi di atas tu pula. Kita ambil atas lagi pada tu. Suma so, tawala arsy dalam surah Al-Araf katanya berkata kalbi dan muqatil makna istawa istaqarra yakni tetap dan berkata Abu Ubaidah Su'ada Su'ada yakni naik dan telah mentakwilkan oleh Mu'tazilah akan istiwa dengan istilah ha, yang mentakwilkan istiwa dengan makna istilah itu yang memiliki ataupun memerintah adalah Mu'tazilah yang kata istawa dengan makna aa, al istilah tu kan Istawa dengan makna istaula Ataupun istilah itu adalah mu'tazilah Itu disebut di dalam kitab ni Sebab itu Kalau kita baca usulul fiqh Islami uh, Di dalam kitab Atamhik At pun tak ada kata kata tadi kan Yang kata Allah Ta'ala tak tempat fikir makan tu Maknanya mu'tazilah dan juga jahmiah Ha, dia kata wa tariqatul khlaf mula-mula setelah diceritakan salah pegang zahir ayat Dr Wahbah Zuhaili di dalam kitab ini ah uh, usulul fiqh islami dia kata apa pula wa tariqatul kholafi wahia tariqatul mu'tazilah jalan khulaf adalah jalan mu'tazilah maknanya takwil maknanya sesuai dengan mu'tazilah ha, Khulaf, dia mengikut apa yang dipegang oleh nabi dan juga para sahabat tawil al-mutasyabih bima yang memuafiq lughah. Mereka mentakwilkan ayat mutasyabihah yang sesuai dengan lughah. Tak apalah, boleh kita terima, boleh. Tapi janganlah menganggap alat orang yang tak takwil ayat Quran dan hadis-hadis sifat ini mereka itu Wahabi dan sesat tak. Jadi kita cerita dah dua golongan eh. Maknanya salah pegang tak takwil. Allah Taala taharas-taharas. -tah -tah -tah. Ada tangan ada tangan tapi tak sama. Golongan khulaf, maka mereka takwil sesuai dengan bahasa Arab. Jadi kesemuanya nak mentanzihkan Allah. Nak mengatakan Allah Ta'ala tak sama. Laisa kami selihi Allah Ta'ala tak sama dengan sesuatu. Walam yakun lahu kufwan. Allah Ta'ala tidak. Tidak apa? Ha. Tidak sama dengan sesuatu. Tidak kufu dengannya sesuatu. Tak sama lah. Jadi semua berpegang begitu. Jadi minta beberapa buah kitab yang kita baca ni. Satu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 12 yang malam ni kita baca kan Minta Ustaz Zahar boleh rojok balik, tengok balik uh, Maknanya, janganlah menyebut Bukan Ustaz Zahar terus saja. Tuan Guru Zahar Zahar Zahid ni uh, Yang nak tuduh orang wahabi-wahabi tu Ustaz Muhaizat Dan juga Ustaz Budak Ustaz Budak kecil ke Maknanya bacalah kitab-kitab ni balik Kita bukan nak berkelahi ni Maknanya kita nak bagi penjelasan dan penerangan Ha, jadi kadang-kadang orang awam jadi kesian Kita keliru sebab dia nampak macam kita berbalah ha, Sebenarnya kita bukan berbalah Kalau orang tanya saya berbalah ke tak Kita bagi nasihat Semuanya saudara-saudara kita berlaku Ustaz Mahizat ke saudara kita Saudara-saudara seagama dengan kita Ustaz Zahid Ustaz apa lagi Tuan Guru Rozaini yang duduk lawan dengan saya tu Pun saudara kita juga ha, Macam semualah Ustaz yang berbeza Kita semua saudara seagama dengan kita Cuma mereka berbeza kita raikan kita raihkan perbezaan pendapat. Cuma apabila dituduh kafir sesat, wahabi itu, kita terpaksa kena jawab. Kerana tuduhan itu satu fitnah. Dan ianya juga adalah merupakan satu kemungkaran yang Nabi kata, melihat kemungkaran wajib diubah. Mandra amin kemungkaran fayurayirhu. Jika ada mana-mana orang juga akan uh, membuat tuduhan kepada pihak lain, yang saya nampak salah, saya akan tegur lagi. Siapa-siapa uh, juga, individu yang sama atau orang lain, insyaAllah kita akan tegur lagi di atas uh, atawas At ha ni panggil apa dia atawa At sawbil haq wa tawassau bil haq wa sabri atawasi At bil haq maknanya kita berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran itu memang anjuran Quran wa takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar tak ingat ayat ni tak sampai lagi kena ada kumpulan daripada orang Islam ini satu kumpulan yang ajak orang buat baik cegah kemungkaran. Semoga kita termasuk di dalam golongan tersebut. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza wa sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikumussalam warahmatullahi taala wabarakatuh.